Okey dalam video ni kita nak tengok bahagian pertama keseimbangan daya. So dia ada dua bahagian. Ini adalah bahagian pertama. Bahagian kedua yang kita belajar lukis-lukis dan segitiga daya tu. Okey. So untuk bahagian pertama yang kita kena tahu adalah apa yang dimaksudkan dengan keseimbangan daya ataupun daya yang seimbang lah. So maksud dia kalau soalan tanya je jawapan dia adalah apabila daya-daya yang bertindak ke atas objek menghasilkan daya paduan sifar ataupun when forces acting on an object, it will produce zero resultant force. Okay, so maksudnya kita tengok sebab itulah 1.3 ni dia berkait dengan subtopik 1.1 iaitu daya paduan. Okay, jadi kalau kita tengok kat sini ada tiga contoh. Dia kata nyatakan sama ada daya adalah seimbang. Okay, kita tengoklah satu-satu. So dalam gambar yang pertama ni kalau korang masih ingat kita akan buat negatif 5 tambah dengan 2 tambah dengan 1. So bila kita kira kita dapat negatif 2 kan. So negatif 2 tu bukan kosong. So bila bukan kosong tak seimbang lah. Okay jadi gambar pertama daya dia tidak seimbang. Okay kita tengok yang B pula. Yang ke kiri ni totalnya 7 Newton. Yang ke kanan totalnya 7 Newton. Jadi Negatif tujuh tambah tujuh dapat kosong. So dia adalah daya seimbang. Okay so dekat sini kita tengok ini tiga, ini lima. Jadi kita akan dapat Uh, apa 2 Newton belah sini Okay maksudnya kita selesaikan yang ni dulu So ini adalah 2 Newton So 2 Newton Lepas tu kita cari dia punya daya paduan Okey, dia akan Dia nilailah dekat sini Korang pakai apa Theorem Pythagoras tu Tapi point dia adalah Berapa pun korang dapat Yang penting dia bukan Kosong So kalau dia bukan kosong Dia adalah tidak seimbang Okay jadi itu adalah benda pertama Yang kita kena tahu Kalau daya seimbang wajib daya uh, Apa daya paduan dia, okay, resultant force dia wajib kosong, wajib sifar. Jadi, apabila daya adalah seimbang, kita dah tahu dah daya paduan tadi tu sifar. F sama dengan MA, F adalah kosong. So, kalau dah F sama dengan kosong, dah mestilah A pun kosong. Jadi, daripada situ kita tahu objek yang mempunyai percutan sifar juga adalah objek yang dalam keadaan seimbang. Okey, tapi pecutan sifar A sama dengan kosong ni boleh jadi dia tak bergerak. Yang ni senanglah boleh bayangkan dia tak bergerak jadi dia dalam keadaan seimbang. Tapi boleh je dia bergerak. Okey, boleh je possible je objek tu bergerak tapi masih seimbang dengan syarat halaju laju ataupun velocity dia kena constant. Okey, untuk dapatkan hal laju constant tu dia kenalah sama lajunya dan bergerak dalam garis lurus. Contoh, katakanlah ada satu objek bergerak dengan 5 ms 1 secara seragam dalam satu garis lurus. Walaupun dia bergerak, dia still seimbang. Okay, tapi dalam chapter form 4, chapter 3, korang belajar pasal satelit mengelilingi orbit kan. So, dia ada laju linear. Okay, tapi disebabkan dia bergerak dalam satu bulatan, bukan garis lurus, kita consider dia sebagai tidak seimbang sebab halaju dia tak seragam. Kenapa halaju dia tak seragam? Sebab dia bergerak dalam satu bulatan. Okay so untuk pertama sekali paling penting adalah kita kena bezakan bila masa daya tu kita consider seimbang. Okay dia akan bagi kita keadaan kita kena decide oh benda ni seimbang ataupun benda ni tak seimbang. Okay kita tengok contoh soalan paling senang dia boleh bagi adalah macam ni. Okay, sesuatu objek berada dalam keseimbangan apabila. So, dia bagi kita benda-benda ni jadi kita tahu bahawa pecutan sifar. Mestilah dia seimbangkan. So, FMA. So, bila A e kosong, F kosong. Okay, lepas tu pegun. Betul juga. Halaju seragam. Betul juga. Daya paduan adalah sifar. Betul juga. Jadi, dalam soalan ni jawapan dia adalah D. Semua di atas. Okey, lepas tu kadang-kadang dia bagi kita situasi macam ni. Antara fenomena berikut, yang manakah menunjukkan daya dalam keseimbangan Okay, so dekat sini ingat syarat dia adalah Dia kena sama ada pegun ataupun halaju dia seragam Okay, so sekarang jawapan dia adalah A sebab dia digantung So bila bergantung maksudnya dia pegun Okay, yang B salah sebab bila dia jatuh daripada pokok Dia jatuh dengan pecutan graviti So ada pecutan Okay, uh, kapal terbang berlepas daripada landasan Dia ada pecutan, dia kena makin lajulah baru dia boleh berlepas Jadi C pun salah Okey kapal yang sedang berlayar di laut dia macam boleh tapi masalahnya kat sini maklumat tak lengkap. Maksudnya kita tak tahu dia berlayar dalam bulatan ke dia berlayar dengan pecutan ke. Okey jadi D pun salah. Jadi untuk soalan ni jawapan dia adalah A. Okey so sekarang ni kita cuba tengok contoh soalan. Okey yang ni soalan pengiraan sikitlah. Okey dalam soalan ni bayangkan ni soalan pertama. Okey. Soalan cakap kotak ni ditarik ke kanan dengan satu daya 2000 newton. Okay. Lepas tu dia kata kotak ni mempunyai, uh, ber berdaya dia seimbang. So katakanlah dia kata daya yang bertindak dia adalah seimbang. So daya seimbang. Lepas tu soalan kata kira geseran. Okay. So ingat balik bila daya seimbang maksudnya daya paduan kita adalah sifar. Jadi dalam kes ni geseran. Okay. Geseran tambah dengan 2000 adalah sifar. Kenapa? Sebab daya seimbang. Jadi daripada sini kita tahu daya geseran kita adalah negatif 2000 Newton. Mana datang negatif? Negatif sebab daya geseran kita ke arah kiri. Okey, gambar nombor dua pula. Kita soalan yang sama tapi kali ni dia kata oh jika objek sedang bergerak dengan hal laju seragam jika objek sedang bergerak dengan hal laju seragam hitung nilai f Okay, sama macam tadi kita dah tahu total dia semua dari paduan dia adalah sifar. Maksudnya F tambah dengan negatif 400 eh, tambah dengan 1500 dapat kosong. Sebab halaju seragam maksudnya F dia adalah kosong sebab dia seimbang. Kan? Jadi kita tahu bila kita kira-kira kita akan dapat F sama dengan negatif 1100 Newton. Mana datang negatif? Sama lah sebab dia berada dalam keadaan ke kiri. Okay, so itu adalah cara nak buat pengiraan kalau keluar soalan macam ni. Okay. Sekarang kita tambah satu lagi situasi. Kita upgrade sikit situation kita. Kaitkan dia dengan subtopik kedua iaitu leraian daya. Okey dia kata objek ditarik dengan tali uh, dengan tegangan tali 8 Newton. Okay, objek bergerak dengan halaju malar kira nilai X. Okay, so kita dah tahu dah daya paduan Okay, mesti sifar. Okay, kita dah tahu daya paduan mesti sifar. Tapi dalam kes ni kita tak boleh, oh X adalah 8 Newton. Salah. Kenapa? Sebab F arah X arah sini. 8 Newton arah atas sana. So dia tak selari. Jadi apa yang kita buat adalah 8 Newton kita leraikan kepada 2. Kita leraikan dia kepada daya ke atas. Kita leraikan dia kepada daya ke tepi. Maksudnya mengufuk dengan Uh, apa mengufuk dengan menegak. Okay, so kita ada fy dengan fx. So dalam ni kita nak tengok fx lah sebab dia yang selari dengan x. Jadi kita tengok um, 8, okay, ingat sebab 40 kan, 40 tu sudut dia, fx tu sebelah sudut jadi 8 cos 40, okay, tambah dengan negatif x, kita akan dapat kosong. Jadi nilai x, kita tekanlah kalkulator 8, dan cos 40. So bila kita tekan kalkulator kita dapat 6.13 Newton. Maksudnya benda ni x ni nilai dia 6.13 Newton sebab bila kita gabung balik dengan fx yang juga 6.13 Newton kita akan dapat kosong. Sebab apa kita tahu daya paduan dia kosong? Sebab dia dah cakap benda ni berada dalam keadaan halaju dia malam Okay, so itu adalah bahagian pertama. So nanti bahagian kedua dalam video lagi satu, video selepas ni kita nak tengok macam mana nak buat pengiraan bila kita ada objek yang tergantung. Maksudnya soalan calculation lima markah tu macam mana nak buat. Okay, so video ni habis kat sini dulu.